adalah gambar perjumpaan tersebut, salah satu daripada perjumpaan tersebut. Jadi macam mana nak kata tidak berlaku? Bahawa saya memetik beberapa perkara yang boleh, satu perkara je sebenarnya yang dikatakan menyentuh apa yang berlaku dalam mahkamah, dan oleh itu sub judice. Saya tak sebut langsung butiran kes. Saya tak sebut langsung bukti-bukti yang berkaitan dengan kes. Saya tak sebut pertuduhan yang saya hadapi di mahkamah. Apa yang saya sebut ialah apa yang berlaku dalam perbualan saya dengan mereka yang membuat tawaran-tawaran perjumpaan. Dalam perjumpaan-perjumpaan. Dan ada yang kata bahawa perjumpaan itu betul ke perjumpaan itu berlaku. Jadi saya nak tunjuk bahawa ini satu bukti. Sepatut tunjuk dalam parlimen. Sepatut tunjuk dalam dewan tadi, tapi dia tak bagi. Ini adalah gambar perjumpaan tersebut, salah satu daripada perjumpaan tersebut. Jadi macam mana nak kata tidak berlaku? Ada pula yang kata bahawa betul ke ada usaha untuk mempengaruhi kelakuan saya dalam dewan. Ada yang tanya. Saya nak dedahkan perkara-perkara ini dalam siasatan jawatan kuasa 80A. Bahawa memang ada usaha. Sebab ini contoh satu mesej bertulis yang dihantar. Dihantar kepada saya. Ada draft statement di situ. Bawah kata, salam Dato' Wan Saiful Wan Jan. Depa minta statement Dato' Wan Saiful yang lebih kurang macam ni, lebih kurang ni. Kalau boleh pagi ini, pagi 28 Februari. Jadi draft statement pun ada. Ini bukti bahawa kacau ganggu itu benar-benar berlaku. Untuk mengajak dan memaksa dan membawa saya menyokong Anwar Ibrahim. Tapi dia silap orang sikit lah. So, tapi yang saya, ini jangkaan saya, dia marah sangat apabila saya buat pendedahan pada hujung Februari yang lalu, ialah sebab pada masa itu dia katalah bahawa mereka sedang cuba untuk mendekati beberapa orang lagi ahli-ahli Parlimen Bersatu. Dengan pendedahan yang saya buat, semua itu terpaksa berhenti. Kata mereka. Kata mereka.